Okay guys, so kembali lagi ke dalam channel aku, channel Prof MJ guys. Okay, so dalam video aku kali ni kita nak bahaskan cara nak buat color tulisan. Okay, color tulisan. Contoh saya, okay, sekarang ni saya berwarna putih. Okay, so kalau nak ubah suai color tulisan ni, so korang boleh pergi dekat Google guys. Okay, korang pergi dekat Google. Lepas tu korang type dekat sini color picker. Okay, korang type color picker. So dia akan keluar code dekat sini guys. So korang dekat sini korang boleh carilah apa yang korang nak. Okay, korang hendak yang mana satu. So contoh aku ambil yang dekat sini guys. Okay, color warna warna apa ni guys, merah. Okay, so korang tekan je dekat sini, korang tekan salin. Okay, korang tekan dekat situ, korang tekan salin. So korang masuk dekat dalam Mobile Legend. Lepas tu korang pergi dekat check, korang tampal. Okay, pastikan kalau korang nak tampal tu korang letakkan kurungan guys. Okey, korang letakkan kurungan. So korang tulislah dekat sini saya. Okey, dah nampak dah. Tu. Tulisan tu dah jadi color merah, nampak saya. Okey. So, kalau nak color lain pun sama juga guys. Korang boleh pergi dekat Google dan type color picker dan korang carilah color apa yang korang nak. Okey, contoh aku bagi yang kedua, salin. Lepas tu korang masuk dekat dalam L, korang tekan dekat sini, korang masukkan nombor kod dia ni dan korang tekan button ni guys. Okey, korang tulis saya. Okey, dia akan berubah tu jadi warna biru pula, nampak. Okey, dia jadi warna biru tu. Untuk pada video aku kali ni kita nak ubah color saja guys. Okey, tetapi kalau korang nakkan huruf besar, contoh. Okey, contoh ni aku bagi satu contoh. Kalau korang nak buat, kebiasaannya orang akan buat macam ni guys. Tampal semua. Tampal. Okey. Dan kurungkan dia. Lepas tu korang letaklah, letak huruf contoh korang buat macam ni, letakkan kurungan, letakkan B kecil dan letakkan lagi kurungan. Okey, lepas tu korang type lah dekat sini saya. Okey, dia akan jadi huruf tu besar guys, nampak. Saya tu jadi tebal. Saya tu jadi tebal. So, kalau korang nak buatkan garisan pula, okey, garisan. So korang letakkan macam ni guys. Korang letakkan color code dia. Lepas tu korang letakkan huruf S. Okey, huruf S. Lepas tu korang tulis saya. So dia akan keluar macam ni. Tu nampak. Dia akan keluar tanda garis tu. Saya tapi ada tanda garis. Okey. So sampai di sini saja saya punya video pada hari ini. Jangan lupa untuk tekan button subscribe, like dan share lah kepada kawan-kawan guys. Thank you for watching.